Sementara itu, Datuk Seri Muhammad Shuhaili turut mengesahkan status bekas anggota Unit Tindakan Khas UTK, Sirul Azhar Umar yang tersenarai dalam Notis Merah Polis Antarabangsa Interpol masih berkuat kuasa. Notis Merah berkenaan belum dibatalkan memandangkan pihak berkuasa masih berusaha membawa pulang Sirul ke Malaysia yang berdepan hukuman mati kerana membunuh wanita warga Mongolia Altan Tuya Sharibu. I think IGP dah bagi tahu dengan jelas. We are still working at it lah, mengkaji akan kaedah-kaedah, and it's beyond the police. Yeah, ini peringkat apa ni, AGC dan you know. Terdahulu, Sirul dalam temubual eksklusif bersama saluran berita antarabangsa merayu meneruskan kehidupannya di Australia. Dia mendakwa tidak bertanggungjawab atas pembunuhan itu walaupun disabitkan kesalahan oleh mahkamah tertinggi di Malaysia. Sirul bebas daripada tahanan Immigration Australia selepas mahkamah tinggi negara itu memutuskan penahanan Immigration tanpa had adalah menyalahi undang-undang.